Assalamualaikum. Dalam video kali ini saya nak share dengan anda kualiti audio dari handphone iPhone 14 Pro dan juga dengan kualiti audio dari Comica Vimo C ni. Nak tahu dia punya kualiti macam mana? Tengok video ni sampai habis. Jom. Assalamualaikum. Jumpa lagi anda dalam video kali ini. Saya Jemal. So dalam video kali ini saya nak tunjuk dengan anda, saya nak share dengan anda perbezaan kualiti audio dari handphone 14 Pro saya ni, handphone iPhone 14 Pro dan juga handphone ni daripada mikrofon Comica Vimo C ni. Okey, kalau korang tengok sekarang ni, saya pakai mikrofon ni. Korang boleh nampak saya letak dekat dada ni, korang boleh dengar beza dia lepas ni lah. Saya akan tunjuk sekarang ni. Saya cakap menggunakan audio dari handphone iPhone 14 Pro. Lebih kurang dalam satu depa saya, lebih kurang dalam 1 meter jarak dia dari saya punya suara ni dari handphone. Okey, so ini adalah kualiti audio dari handphone iPhone 14 Pro. Okey, sekarang korang tengok bentuk audio dekat bawah tu. Okey, ini adalah bunyi suara dari mikrofon ni, dari mikrofon wireless. Okey, Vimo C Comica. Okey, korang dengar tak dia punya perbezaan, macam mana dia punya kualiti audio tu? Mana lebih best dengar? Mana lebih jelas? Korang boleh komen dekat bawah macam mana beza dia. Okey, adakah kita cakap direct guna mikrofon iPhone 14 Pro ni lebih bagus ataupun guna mikrofon Vimo C dari Comica ni? Korang boleh komen kat bawah, korang boleh beza macam mana kualiti audio dari kedua-dua mic ni. Okey, so saya buat compare sekali lagi, korang boleh dengar. Saya sebut testing 1 2 3, korang boleh dengar dari video ni. Okey, testing 1 2 3 kualiti audio dari handphone iPhone 14 Pro. Okey, testing 1 2 3 kualiti audio dari mikrofon Vimo C Comica. Korang boleh dengar dia punya beza kualiti dia macam mana. Okey, so macam mana korang punya pendapat? Yang mana korang dengar lebih bagus ataupun lebih best dari segi kualiti audionya? Korang boleh komen dekat bawah macam mana dia punya perbezaan dia. Korang lebih prefer pakai just direct handphone saja ataupun korang pakai mikrofon, rasanya pakai mikrofon Vimo C ni lagi bagus nak banding dengan kamera iPhone punya audio. Okey, korang boleh komen kat bawah. Okey, buat siapa yang belum lagi tengok video unboxing mikrofon Comica ni, Comica Vimo C ni, dan juga dia punya spek, dia punya dari segi detail tentang mikrofon ni, korang boleh tengok video dekat saya punya channel ataupun dekat saya punya TikTok. Okey, jumpa lagi anda di next video. Bye bye. Assalamualaikum.